Okey. Set dicas. Set dicas dan lampu pun menyala. Okey. Okey, sekarang kita akan menggunakan sumber kuasa tenaga daripada AC. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Syafiq bin Muhammad Jaludin dan ini rakan saya. Saya Muhammad Amin Jaludin bin Daud. Kami daripada Institut Kemahiran Mara Lumut. Kami akan menunjukkan produk inovasi kami iaitu Portable Solar Supply atau dikenali sebagai PSS. Okay, PSS ni mempunyai dua punca bekalan iaitu menggunakan tenaga solar ataupun menggunakan AC supply untuk mengecas bateri. Okay, PSS ni digunakan bertujuan untuk memberikan bekalan kepada pengguna apabila di luar kawasan ataupun tiada sumber bekalan. Okay, situasi sekarang tiada bekalan, sumber bekalan tak ada. Kita gunakan kuasa bateri untuk mengecas peralatan. Okay, cuk. Okay, set dicas. Set dicas dan lampu pun menyala. Okay, sekarang kita gunakan kuasa AC untuk menghidupkan kipas. Okay, kita on. Inverter jalan. Okay, on. Okay, kipas jalan. Power pusing. Okay. Sekarang kita akan menggunakan pengecasan bateri menggunakan solar. Okay, pertama kita connect panel solar kepada solar converter. Okay, kita on. Kita on. Okay. Panel sedang mengecas bateri. Okey, sekarang kita akan menggunakan sumber kuasa tenaga daripada AC. Okey, lihat pada sini. Kita cucuk AC adapter. Okey. Turn on battery breaker. Turn on AC. Okey, lihat ni. Bateri sedang dicas. Sekian saja daripada kami mengenai penerangan tentang produk inovasi kami iaitu PSS. Itu saja. Terima kasih.